Okey jadi um bila kita dah bincangkan tentang perkara-perkara tadi tentang background uh, tentang aspek-aspek lain berkaitan dengan pembangunan sistem kita lihat kepada fasa yang pertama. Okey kalau kita recall balik di awal kuliah ialah um pembangunan sistem akan melibatkan lima fasa. Dan fasa pertama ialah fasa pertama ialah systems analysis. Okey iaitu kita membuat analisa ke atas uh, sistem lah. Okay. Kita buat analisa ke, ke atas sistem uh, keperluan sistem dan sistem sedia ada. Dalam sistem analisis ini pula ada lima langkah. Okay. Ada lima langkah. Pertama ni initial investigation. Siasatan awal. Okay. Uh, kita buat siasatan awal. Um, investigate each development activity to define the problem to be solved. Jadi kita uh, kita kena lihat apa dia masalah yang hendak kita selesaikan. Betul um, betulkah ada masalah ataupun yang kita cuba selesaikan tu ialah simptom kepada masalah tapi bukan masalah sebenarnya. Kan mungkin sistem lama tu uh, baik ha, berfungsi ada functionality yang diperlukan tetapi user yang tak pandai gunakan ataupun user menggunakan dengan cara yang salah. Jadi dalam kes itu bukan cara, cara cara untuk kita selesaikan masalah dengan kita membina sistem baru tetapi cara untuk selesaikan masalah ialah dengan kita retrain, kita ajar balik pengguna-pengguna uh, kita. Jadi kita dalam initial investigation inilah tujuannya iaitu kita nak, nak lihat uh, apakah masalah sebenarnya. Dan adakah masalah ini masalah yang berbaloi untuk kita selesaikan ataupun ada cara lain untuk selesaikan masalah ini yang tidak perlu kepada pembangunan sistem baru. Kalau boleh pembangunan sistem baru ni ialah satu step yang yang ataupun satu pilihan yang kemudian lah. Kalau boleh sistem tak payah tukar sebab sistem nak pertukaran sistem melibatkan banyak pelaburan. Kemudian kalau kita lihat bahawa uh, sistem ini ataupun kita lihat memang ada masalah. Okey, memang ada masalah dalam sistem sedia ada, memang ada keperluan kepada sistem baru. Kemudian kita akan lihat, kita akan buat preliminary assessment of feasibility ataupun feasibility analysis yang kita dah tunjukkan tadilah. Ada lima kan? Ada lima fasa dalam feasibility. Jadi kita akan buat preliminary assessment maknanya feasibility, feasibility yang tidak begitu detail lah okay bizim feasibility, feasibility secara kasar kemudian bila kita lihat bahawa feasible bahawa benda ni boleh dilaksanakan projek ni boleh dilaksanakan berbaloi untuk dilaksanakan memang ada masalah yang perlu diselesaikan maka kita akan sediakan satu proposal proposal untuk conduct system analysis baru proposal untuk untuk teruskan proses okey maknanya kalau di sini kita lihat di awal-awal lagi kita dah lihat bahawa tidak ada masalah ataupun masalah yang ada ni tidak berbaloi untuk diselesaikan maka kita akan stop di sini. Ini official investigation pun kita dah stop. Kita tak pergi pada sistem survey. Tapi kalau kita rasa benda ni berbaloi untuk kita selesaikan maka kita akan sediakan prepare proposal untuk conduct system analysis dan kita akan pergi kepada langkah seterusnya. Jadi dalam langkah seterusnya pula ialah sistem survey. Jadi yang ini kita perlu kaji dengan lebih detail lah tentang sistem sedia ada Kaji, dengan, kaji tentang sistem sedia ada dengan lebih detail Termasuklah kita kaji balik apa dia uh, strategi organisasi Okey Adakah, uh, adakah uh, strategi organisasi me, uh, memerlukan kita untuk membangunkan sistem yang kita nak bangunkan ini Okey Adakah sistem sedia ada dia menyokong goal organisasi Okey Uh, bagaimana sistem sedia tu, sedia ada tu digunakan? Jadi dalam sistem ni ini uh, kita kena buat banyak kajian lah. Uh, kita kena buat kajian dan mungkin kajian kita dalam berbentuk uh, interview. Mungkin kita perlu temu ramah uh, users yang menggunakan sistem. Mungkin kita perlu lihat dokumentasi, kita lihat balik flowchart, lihat balik um, DFD, lihat balik Raja RIA untuk sistem sedia ada dan kita mengkaji apa dia masalah di mana yang perlu diperbaiki Okey, maknanya kita lihat dengan dengan detail lah di sini tentang sistem sedia ada supaya kita memahami bagaimana ia berfungsi dan apa yang perlu diperbaiki ataupun digantikan oleh sistem yang baru Okey, sistem sistem survey ialah sistem mengkaji sistem sedia ada Kemudian kita laksanakan feasibility yang lebih detail, develop a more thorough uh, feasibility analysis especially with respect to economic cost and benefits. Jadi kita for, kita membuat kajian feasibility yang lebih detail khususnya dalam bentuk economic cost dan benefit. Apa manfaat yang kita boleh perolehi daripada sistem baru. Okay. Dan bila kita laksanakan feasibility analysis ni pun kita dapati okay, memang betul confirm bahawa feasible untuk kita laksanakan sistem maka kita akan pergi kepada proses seterusnya. Jadi dalam proses seterusnya kita akan lihat uh, mengkaji ident, uh, information needs. Jadi yang ni lah kita kumpul pula apa yang diperlukan oleh user. User perlukan maklumat ini, maklumat ini. Okay, kita kumpulkan dan yang inilah kita akan uh, kita akan gunakan dalam kita mereka bentuk gambar rajah RE. Dan kita ada mention dalam dalam uh, dalam topik reka bentuk pakalan data bahawa uh, kita memodel pengkalan data di dalam proses di dalam fasa sistem analisis, Jadi di sinilah semasa kita um, identify information needs ni lah kita akan gunakan uh, maklumat yang kita dah kutip untuk kita mereka bentuk kita uh, pengkalan data kita. Okey. determine objectives and requirements of new system kita nak tengok um, mana ni apa apa yang uh, yang sistem sepatutnya hasilkan apa yang patutnya sistem uh, handle kan apa maklumat yang uh, patut dikutip uh, di dilaporkan oleh sistem dan apabila semua ini telah dibuat maka akhir sekali um uh, sediakan satu report okey systems analysis report laporan ini melaporkan semua proses-proses yang telah dilalui kan um, apa yang kita telah dapati dari segi problem dari segi um, uh, sistem sedia ada kelemahan dalam sistem sedia ada apa yang perlu diubah kita kita melaporkan feasibility study untuk menunjukkan bahawa kita uh, projek ini berbaloi untuk dilaksanakan kita dalam uh, kita melaporkan apa-apa keperluan keperluan sistem requirement kan. dan di, dan laporan ini Uh, akan diserahkan kepada management untuk management lihat um, keseluruhanlah sistem analisis punya proses uh, fasa ni uh, sebelum diteruskan kepada uh, fasa yang kedua. Jadi fasa yang kedua dan seterusnya akan dibincangkan dalam kuliah-kuliah yang akan datang.